sejahtera dan salam satu Malaysia. Majlis mengalu-alukan kehadiran Yang Berhormat Dato' Seri Utama Tengku Adnan Tengku Mansor, Menteri Wilayah Persekutuan, Yang Berbahagia Dato' Muhammad Sani Mistam, Timbalan Ketua Seusaha Kementerian Wilayah Persekutuan, Yang Berbahagia Dato' Tan Ken Chow, Pengarah Eksekutif Pelaksanaan Projek dan Pelaksanaan di Dewan Raya Kuala Lumpur, Yang Berbahagia Tuan Haji Samad Loh PE, Pengarah Eksekutif Pengurusan di Dewan Raya Kuala Lumpur, Yang Dihormati Major General Dato' Abu Muslim Ismail, Komander 4 Division Camp Wadibun, mewakili Panglima Angkatan Tentera Malaysia, Yang Berusaha Encik Mazlan Omar, Pengarah Projek Tetuan Seroja Anggrek Development Sdn Bhd, pegawai-pegawai kanan Kementerian Wilayah Persekutuan dan agensi di bawahnya, rakan-rakan media dan hadirin yang dihormati, ke majlis perasmian dan pembukaan jalan Genting Kelang dari persimpangan jalan 1/27A hingga ke persimpangan jalan lingkaran tengah 2 Kuala Lumpur. Dengan kalimah suci Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kami memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran dan pujian bagi Allah Tuhan pentadbir sekalian alam. Selawat dan salam buat junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Allahumma ya Ghaffar, dengan sifatmu yang maha pengampun, ampunilah segala dosa sekalian kami ya Allah, dosa kedua ibu bapa kami, pemimpin-pemimpin kami, tetamu-tetamu kami, serta seluruh kaum muslimin dan muslimat. Ya Allah ya Dzal Jalali wal Ikram, hari ini adalah hari yang bersejarah bagi kami. Maka kami hamba-Mu berhimpun bagi menzahirkan kesyukuran kami di atas limpahan nikmat dan segala kebaikan yang Engkau kurniakan. Pada pagi yang berbahagia ini, kami menadah tangan merafa'kan doa bersempena dengan majlis perasmian dan pembukaan jalan Genting Kelang yang akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Dato' Seri Utama Tengku Adnan bin Tengku Mansor, Menteri Wilayah Persekutuan. Allahumma ya arhamar rahimin, kurniakan keselamatan dan kesejahteraan. Ya Allah ya akramal akrami, agar dengan berkat ukhuwah persaudaraan dan jalinan kerjasama di antara kami dan perpisahan, suatu perpisahan yang diberkati. Rabbana atina fid dunya hasanah walhamdulillahi rabbil alamin. Penuh takzim, silakan Yang Berhormat Dato' Seri Utama Tengku Adnan Tengku Mansor, Menteri Wilayah Persekutuan, untuk menyampaikan ucapan perasmian. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam wilayahku ceria. Pertama sekali saya ingin rapat syukur kerana Allah Subhanahu Wa Taala bahawa saya dapat bertemu dengan saudara sekalian. Ini lagi kalau apa ni, ini masih musim hari raya. Jadi tak terlambat kalau saya nak apa ni ucap selamat kepada orang-orang muslim, kawan-kawan saya yang beragama Islam. Selamat Hari Raya Aidilfitri, minal aizin wal faizin. Saya bersyukur hari ini kerana salah satu rangkaian jalan dapat kita selesaikan lagi. Kerana banyak masalah yang wujud di dalam wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan saya telah minta Datuk Bandar dan juga kawan-kawan saya di Dewan Bandaraya Kuala Lumpur untuk melihat di mana adanya bottleneck, as in English. Where is the bottleneck and how we can solve and apa ni, expand this bottleneck so that traffic can flow. Dia macam air jugalah. Saluran yang besar, tahu-tahu dia pergi kecil, besar balik, kecil balik. This is the problem which we are facing in Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Saya ucap terima kasih dan syabas lah, khususannya kepada kawan-kawan saya, anak-anak buah saya di DBKL yang gigih bekerja. Walaupun dia ambil sedikit masa untuk menyelesaikan masalah jalan ini, dia mengambil lebih kurang dalam 26 bulan untuk kita selesaikan jalan ini kerana bila dia nak bangunkan jalan ini, macam-macam masalah utilities yang mereka terpaksa alihkan, khususnya pipe air, TNB dan sebagainya. Tapi ini rakyat kadang-kadang dia tidak tahu ini masalah yang wujud. This is the problem which being faced by our people and the contractors. Nevertheless, I would like to congratulate them to complete this project even though it's 26 months. Saya juga di sini mengucapkan terima kasihlah, khususannya kepada pihak Pulaport dan juga apa ni pihak tentera, di mana yang sebenarnya bila kita nak buat jajaran ini, nak ambil tanah belah kiri tak boleh, banyak perumahan.
Jadi kita mohon supaya mereka beri tanah mereka. Dan saya ucap terima kasih kerana lebih daripada 5 ekar tanah yang telah kita ambil secara percuma daripada Pulau Puak. Jadi saya ucap terima kasih kepada Pulau Puak.